KPM akan adakan perbincangan khas berkaitan isu peneluran COVID-19 dan cadangan pemakaian semula pelitup muka di sekolah seperti disarankan KKM. Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq berkata perbincangan khas tersebut bagi mencari penyelesaian terbaik demi keselamatan dan kesihatan para pelajar yang akan mula bersekolah pada minggu hadapan. 30 rakyat Malaysia yang telah berjaya dibawa keluar dari Sudan akan pulang ke tanah air esok. Menteri Luar Datuk Sri Zamri Abdul Kadir turut maklumkan operasi kedutaan Malaysia di Sudan digantung sementara. Exco Kanan Negeri Melaka, Datuk Rais Yassin Nafi Dawan kononnya terlibat dalam skandal rasuah seks seperti yang ditelurkan baru-baru ini. Beliau turut mendedahkan cubaan gugat kerjaya politiknya bermula ketika proses pemilihan UMNO Mac lalu.